Kejohanan mendayung dan perahu panjang Head of Putrajaya 2014 tahun ini berjaya menarik tiga pasukan dari Thailand, Singapura dan Indonesia. Ia merupakan satu pencapaian yang baik berbanding tahun-tahun sebelum ini yang hanya disertai peserta tempatan. Presiden Perbadanan Putrajaya Tan Sri Dr. Asih Cik Mat berkata Malaysia berjaya mencipta sejarah apabila menjadi negara pertama di rantau Asia menganjurkan kejohanan tersebut. Sekaligus mampu memberi impak positif kepada penggiat sukan air dan pelancongan negara. Kita telah bercakap untuk menjadikan Putrajaya, khususnya Tasik Putrajaya, sebagai satu tempat yang sentiasa meriah, penuh dengan aktiviti. Selain daripada kita meningkatkan aktiviti pelancongan seperti kruz, juga perahu, termasuk Dondang Sayang dan perahu-perahu tradisional negeri-negeri, kita juga mengadakan aktiviti program pertandingan rowing ni atau mendayung, dan juga perahu naga. Beliau ditemui selepas merasmikan kejohanan tersebut di Kelab Tasik Putrajaya. Kejohanan berkonsepkan ujian masa, iaitu akan memilih pasukan yang paling pantas sebagai juara, bermula di Kelab Tasik Putrajaya dan menamatkan perlumbaan dengan jarak sejauh 5.5 km. Berlangsung selama 2 hari, kejohanan itu disertai 30 kumpulan pertanding melibatkan penyertaan daripada institusi pengajian tinggi, sekolah menengah, agensi kerajaan dan persatuan berkaitan.